Kementerian Kesihatan memilih Labuan sebagai perintis Pulau Sihat dalam usaha memberi kesedaran kepada penduduk menjaga kesihatan dan mengamalkan gaya hidup sihat. Timbalan Menterinya, Dr. Lee Boon Chye berkata, usaha itu merupakan hala tuju bagi sejajar matlamat Wawasan Kemakmuran Bersama 2030. Sementara itu, Kementerian juga merancang menaik taraf Hospital Labuan kepada Hospital Pakar sepenuhnya. Beliau berkata demikian selepas melakukan lawatan kerja di Hospital Labuan. Turut hadir Pengarah Kesihatan Labuan Dr. Ismuni Buhari dan Pengarah Hospital Labuan Dr. Adnan Musa Balitran.